Dia perlu memimpin jentera pemuda. Dengan ini dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara pengerusi yang saya kasihi, Presiden Pengerusi Negeri Haji Huda, Dr. Hatta selaku SU, Tuan Rumah Haji Zul, saudara Ramesh, wakil cabang PKR, khususnya hadirin-hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Saya sebenarnya dah datang 4 hari bulan hari itu di sinilah, duduk di Nusa Jaya, cuma tak sempat untuk join program dengan Haji Zul. Jadi saya mula-mula bila dah sihat daripada COVID ni, tempat mula-mula saya datang ke sinilah. Sebab kita, yang pertamanya kita nak turun jugalah ke Nusa Jaya sebab pagi tu tak sempat. Dan yang keduanya saya nak cari siapa yang sebar virus hari tu. Jadi tanya Azam tak mengaku, tanya 2-3 orang tak mengaku, tak apalah. Tuan-tuan, tadi Haji Zul sebut tadi, saya tertarik bila Haji Zul sebut tadi, di Dun Kota Iskandar ini pengundi dia 116. Saya nak sebut tuan-tuan, tahun 2013 Pakatan Rakyat pada waktu itu telah pun menang dalam pilihan raya, sebab waktu itu Pakatan Rakyat mendapat 51% undi popular di seluruh negara. UMNO hanya 48%. Kita menang. Dari segi sokongan rakyat kita menang. Tetapi sebagaimana yang disebutkan tadi, sistem pilihan raya kita, agihan kerusi-kerusi ini memang ditetapkan untuk mengekalkan UMNO dan Barisan Nasional. Tuan-tuan boleh tengok di Kuala Lumpur, di Selangor umpamanya, kerusi-kerusi parlimen di Selangor, contohnya di Kapar, di Bangi, di Batu, jumlah kerusi dia pengundi 180. Sekarang ini ada yang dah 200 lebih. Tetapi dalam masa yang sama, kerusi di Sarawak yang memang dia tahu itu kubu dia, jumlah pengundi di Sarawak umpamanya di Tanjung Manis, pengundi parlimen dia hanya lebih kurang 15,000, 16,000. Jadi di tempat-tempat yang mereka tahu, tempat pedalaman yang memang mudah untuk dia menang, memang diletakkan kawasan-kawasan itu pengundinya sedikit. Tetapi di kawasan bandar, di kawasan orang terpelajar di sini, jumlah pengundi itu memang sengaja dilonggarkan. Ini cara UMNO. UMNO ini tuan-tuan, kita tahu bila dia nak kalah, bila dia hampir kalah, dia akan alih janggut. Kalau kita undur sejarah tahun 69 umpamanya, kita boleh tengok bagaimana Selangor telah pun kalah. Datuk Harun dah kalah di Selangor. Tetapi selepas itu dia sengaja, dia wujudkan wilayah persekutuan, dia tarik kawasan bandar dalam Selangor, Kuala Lumpur ini jadi wilayah persekutuan. Kalau tuan-tuan baca dalam memoir-memoir pemimpin UMNO, dia mengaku tuan-tuan bahawa tujuan utama mengapa wilayah persekutuan ini diwujudkan bukanlah semata-mata, bukanlah untuk nak wujudkan wilayah bagi kerajaan persekutuan, tetapi tujuan dia ialah sebab waktu itu pengundi-pengundi Cina di kawasan Kuala Lumpur ini 80% mengundi pembangkang. Sebab itu diwujudkan. Jadi sebab itu tuan-tuan, walaupun kita dah menang tahun 2013, kita belum dapat perintah. Kita mesti kerja lebih kuat. Walaupun Kota Iskandar ini dalam di atas kertas kita menang hari itu 14,000, tapi tuan-tuan tak boleh duduk senang lenang. Kerana UMNO ini dia akan buat apa sahaja untuk dapatkan kuasa. Dia bercakap soal kestabilan, tetapi yang membawa ketidakstabilan itu ialah UMNO. Haji Huda sebut tadi, kita bagi sokongan kepada kerajaan untuk memerintah. Kita beri sokongan di peringkat kerajaan persekutuan, kita sign MOU. Tetapi yang menggoncang kerajaan ialah UMNO Barisan Nasional. Kita mesti beritahu rakyat yang nak buat pilihan raya di Johor ini bukan kita pembangkang. Datuk Mak Hasan, saya tengok pagi tadi dalam ucapan dia, dia kata pembangkang sekarang ni pelik. Pembangkang dulu dia kata nak bubar parlimen, tetapi pembangkang sekarang tak setuju bubar parlimen, menangis-nangis tak nak bubar. Mak Hasan, kita sekarang ini bergelut dengan COVID. Bekas ketua pemuda kita meninggal kerana COVID. Kita berada dalam keadaan yang serius, yang tak boleh sepatutnya. Tetapi demi kuasa, demi nak membebaskan Najib dan Zahid daripada hukuman mahkamah, dia tak peduli.
Kita boleh ingat tuan-tuan, bila UMNO ni kalah, dia akan jadi baik. Saya tengok di Terengganu, bila UMNO jadi pembangkang, saya dah ingat ni. Jadi baiklah dia orang ni. Tak dengarlah benda-benda cakap pun tawaduk. Tetapi bila menang UMNO di Melaka, tuan-tuan, nada dia dah berubah, dia dah jadi UMNO yang dulu balik. Sebab itu UMNO ni tuan-tuan, kalau dia jahat, dulu kini selama-lamanya dia jahat. Perangai dia itu memang kita tak boleh. Bukan ahli UMNO, tetapi UMNO itu sendiri. Ahli UMNO ni saya ingat okey lah. Kalau kat tempat saya, bila kita masuk Pakatan Harapan ni, kita boleh cakap lagi dengan ahli UMNO. Tak macam PAS. PAS ni hulur tangan, boleh tak salam. UMNO okey dari sudut itu. Ahli dia okey, saya boleh puji lah. Tetapi parti UMNO ni tuan-tuan adalah parti yang korup. Dia dah perintah 60 tahun, dia dah penuh penyakit pada badan dia. Sebab itu kita mesti kalahkan UMNO. Di Johor ini, kita datang daripada Terengganu hari ini satu kereta. Walaupun dengar Omikron ni mudah nak jangkit dan sebagainya, tapi saya tengok saudara Zamir, Ketua Pemuda Terengganu, tetap kita akan gempur Johor. Kerana Johor ini tuan-tuan, kalau UMNO kalah di Johor, insyaAllah saya yakin dia tak akan buat lagi. Bubarkan negeri-negeri, buat pilihan raya negeri. Sebab itu kita mesti menangkan Pakatan Harapan. Dan Haji Huda sebut tadi, rekod kita 22 bulan, ada yang ditangkap ke? Ada Haji Huda ke Haji Zul yang ditahan SPRM? Tak ada tuan-tuan. Kita perintah dengan baik. Dan naratif UMNO Barisan Nasional sekarang ini, dia kata PH hancing, dia kata. Apa-apa timbul isu, dia komen PH hancing. Yang komen tu kadang saya berterupa 10 akaun, 20 akaun. Kita pula jadi, sudah dah habis dah PH kita. Nama PH dah tercala dan sebagainya. Saya nak sebut tuan-tuan, kita sebenarnya mencapai begitu banyak kejayaan. Kita mencapai begitu banyak, menunaikan begitu banyak janji yang kita laksanakan. Yang kita janjikan. Yang pertama kita janji GST. GST ni okeylah, ada orang kata bagus, tak bagus dan sebagainya. Kita janji mangsuh GST, kita buat tuan-tuan. Kita mangsuh GST. Dan kesan daripada pemansuhan GST, tuan-tuan boleh tengok. Saya masih ingat kalau kita beli minyak, kita tak belilah minyak plastik tuan-tuan zaman PH. Kita beli minyak botol lah. Tak tengok berharga. Sebab murah. RM15 satu 5 kilo tu. RM16, betul tak? Murah waktu itu. Sekarang nak beli, ambil letak. Mahal. RM30 untuk yang 5 kilo. Tapi dia kata kita hancing. Saya ingat tuan-tuan zaman BN dulu, last saya makan durian dia waktu belajar di UM. Sebab dia ada satu tempat di SS2 tu dia bagi murah. Lepas pada tu tak boleh makan. Jangan musangking, durian kampung pun payah nak jumpa. Tetapi zaman PH saya ingat, kita boleh beli durian ni tak tengok harga dah. Kadang RM50 tu dapat. Begitu juga harga-harga barang yang lain. Kalau tuan-tuan bantu isteri pergi beli ikan, beli pergi barang basah. Zaman PH, zaman yang harganya cukup murah. Itu kita dapat rasanya. Tetapi sekarang ini tuan-tuan, saya dah ingat ke harga minyak RM30 tu akan turun. Kita dah 2 tahun di bawah Perikatan Nasional dan juga Kerajaan Keluarga Malaysia. Rupanya makin mahal. RM33, RM34 pun ada. Jadi kalau rakyat Johor masih nak kekalkan UMNO, nak kembalikan UMNO, saya tak tahulah. Saya tak tahu tuan-tuan. Mael Sabri, dia bagi report kad menteri dia. Oh, dia kata menteri dia semua 90% markah. Dia bagi markah sendiri. Presiden selalu sebut. Tuan-tuan, yang patut bagi markah ni bukan kita sendiri bagi markah kat kita. Mesti orang lain. Dan rekod kita, rekod kita Pakatan Harapan ini international, transparency international. Bagi tahu bahawa Malaysia di bawah Pakatan Harapan, indeks persepsi rasuah kita menjadi semakin baik. Zaman Najib dulu 62 ranking kita. 62 tuan-tuan. Singapura nombor 3. Negara yang paling bersih, paling tak korup dalam dunia, Singapura nombor 3. Kita 62 zaman 1MDB. Bila PH ambil alih, kita buat pembaharuan dan sebagainya, indeks rasuah kita semakin baik. Daripada 62 kedudukan, kita turun kepada 51. 11 anak tangga tuan-tuan. Itu tak sampai 2 tahun. Sekarang ini di bawah Muhyiddin, dia naik 57. Datang pula Keluarga Malaysia, naik lagi jadi 62. Sama macam Najib. Teruk.
rasuah zaman Mak Esapri ini, keluarga Malaysia ni sama teruk dengan zaman Najib, tuan-tuan. Ha, jadi sebab itulah, kalau kita nak tahu rekod kita bagus tak bagus, kita kena tengok indeks yang dikeluarkan oleh dunia, ha, Transparency International dan sebagainya. Tuan-tuan, begitu juga dalam soal janji kita yang lain. Barisan Nasional ni dia kata kita hancing, dia kata kita tak tunaikan PTPTN. Tuan-tuan boleh rujuk dalam buku manifesto kita. Yang janji PTPTN mansuh ni bukan kita. Yang janji ni PAS. Segala macam dia janji. PTPTN mansuh. Lepas tu ada yang pinjaman kereta tak ada faedah. Tapi satu apa pun dia tak buat. Kita tak janji, tuan-tuan. Cuma kita silap kita sedikit ialah kita kata nak bagi penangguhan. Gaji RM4,000 kita bagi penangguhan. Mana RM4,000 baru kena bayar. Itu saja yang bukan kita tak buat. Kita belum mampu buat. Kita, tuan-tuan, kalau ambil periksa, tuan-tuan biasa ambil periksa kan. Kalau kita ambil paper apa tak kira lah, matematik tambahan ke maths ke apa sebagainya, dia ada tempoh dia. Satu-satu paper exam ni ada 2 jam, 2 jam setengah. Maknanya bila habis 2 jam baru kertas tu diambil. Tak boleh betul-betul kita tak suka calon tu, dia baru jawab setengah jam kita pun ambil, ah, awak gagal. Tak boleh. Tetapi itulah yang kena kepada Pakatan Harapan. Kita baru 22 bulan. Kita ada lagi 3 tahun lebih untuk buktikan kita tunai janji ataupun tidak. Tetapi oleh kerana mereka tak sabar, mereka tak boleh menerima kekalahan, mereka tak boleh bersedia Najib dan Zahid ini ke penjara, maka mereka buat segala macam. Sentimen agama, sentimen perkauman dibakar, isu adik dibakar. Sekarang apa jadi? Tak ada apa-apa tindakan pun. Isu pemandu babuk. Dulu saya ingat bangun pagi tu beresak WhatsApp, telefon kita. Dia maki kita, tuan-tuan. Saya duduk di Terengganu, taman saya tu 40 rumah, 38 pas. Satu BH, satu tu BN saya ingat. Jadi pagi-pagi tu kita tengok, ah, ada dia bantai kita. Isu apa namanya, ada sekali tu isu tak boleh air zam-zam. Dia kata tengok ni zaman PH, air zam-zam pun tak boleh beli dah. Saya kata, eh, itu berita tahun 2015. Dia pun okey. Esok ada lagi. Tetapi tuan-tuan tengok sekarang ni tak ada apa-apa. Pemandu mabuk, minggu lepas pun ada yang dilanggar anggota polis. Ada kematian segala macam, dia tak buat apa lah. Ini jahat, tuan-tuan. PAS, UMNO dan sebagainya. Dan sekarang ini mereka bergaduh sesama sendiri. Muhyiddin, dia bantai. Saya dengar ceramah dia bantai BN. Dia kata BN pora, dia kata. Saya nak sebut, tuan-tuan, yang hidupkan balik BN ni dia lah. Yang bantu itik patah kaki ni dia lah dengan PAS. Tetapi sekarang ini dia nak lawan balik. Kalau betul Perikatan Nasional nak selamatkan negara kita daripada perasuak, Perikatan Nasional sepatutnya tak calon dalam PRN Johor ini. Setuju atau tidak? Ini yang sepatutnya dia cerita, oh, Perikatan Nasional lawan rasuah. Tetapi dialah yang beri tongkat kepada perasuah untuk hidup balik. Kalau kita memerintah 5 tahun, saya yakin, tuan-tuan, Najib dan Zahid ni sekarang ni tengah duduk dalam penjara, tuan-tuan. Tetapi oleh sebab dia nak jadi Perdana Menteri, gila nak jadi Perdana Menteri, dia dapatkan sokongan daripada UMNO. Sekarang ni UMNO dah jatuhkan dia. Dan dia pun baru nak lawan balik UMNO. Saya nak bagi tahu tuan-tuan, kalau rakyat Johor mengundi Perikatan Nasional, BN menang. Kalau rakyat Johor undi Perikatan Nasional, BN akan menang, tuan-tuan. Bukan sebab minat BN orang sokong. Dah. Di Melaka, tuan-tuan, undi mereka tak bertambah. Dia tambah 1% saja. PRU yang lepas, yang undi Barisan Nasional 37%. Dalam pilihan raya kecil di pilihan raya negeri Melaka baru-baru ini, daripada 37%, dia hanya naik 38%. Maknanya apa? Maknanya, pengundi-pengundi yang dulu undi UMNO dah tak undi UMNO. Dan dalam PRN Melaka pun tak undi UMNO. Cuma oleh kerana dia nampak, oh, Abah ni baik. Dia pun bagi ke Abah. Kita pun kalah. Yang memerintah Melaka sekarang ini ialah kerajaan minoriti. Dia menang dengan 38%. Dan itu yang UMNO nak buat di Johor sekarang ini, tuan-tuan. Sebab itu, kita kena bagi tahu kawan-kawan kita semua bahawa undi mesti diberikan kepada Pakatan Harapan, diberikan kepada Keadilan dan juga Muda. Sebab hanya itu sahajalah
caranya untuk kita nak menghentikan UMNO dan kita nak menghentikan kluster mahkamah ini daripada kembali mendapat nyawa dan tidak dipenjarakan dalam pilihan raya yang akan datang. Saya ingat tuan-tuan, kita harus jelas mesej kita. Yang pertama, Pakatan Harapan berjaya, kita tak gagal. Kita hanya digagalkan kerana kita dirampas kuasa kita. Kalau kita diberi perintah 5 tahun, saya yakin PH di Malaysia ini akan kekal berkuasa sebagaimana PH di Pulau Pinang, di Selangor. Itu keyakinan kita sebab kita buat benda baik. Kita lawan rasuah, kita lawan politik wang, kita lawan pengusatan kuasa. Tuan-tuan, ini penting. Orang kata kita tak buat agenda reform, tak ada. Zaman PH, tuan-tuan, Perdana Menteri zaman UMNO ni very powerful. Bawah Perdana Menteri ni, dia jabatan Perdana Menteri. Agensi bawah dia ni, kalau kumpul bawah JPM, sama banyak dengan agensi yang ada di bawah menteri kementerian yang lain. Prima buat rumah. Dia tak duduk bawah Kementerian Perumahan. Prima bawah PM. Nampak tak gila zaman UMNO? Sebab dia nak bagi jawatan pengerusi Prima, projek bawah Prima tu kepada kroni dia. Begitu juga dengan agensi-agensi yang lain. Banyak, beratus bawah jabatan Perdana Menteri. Tetapi di bawah Pakatan Harapan, kita kembalikan balik. Prima kita hantar balik. Syarikat Perumahan Berhak, SPNB, Negara Berhak, kita bagi balik kepada Perumahan, apa nama ni, Kementerian Perumahan. Dan tuan-tuan kena ingat, zaman kita PH lah, kita hentikan pelantikan jawatan-jawatan mengarut yang gaji 20-30 ribu, duta pergi ke Arab Saudi lah, duta Timur Tengah lah, yang memang sengaja diwujudkan jawatan itu untuk bagi. Sami Venu dah pencen nak bagi ke India. Lim Leong Sik dah pencen bagi ke China. Dia wujudkan, bayar, bukan bayar duit dia, bayar guna duit kerajaan. Zaman kita mansuh, tuan-tuan. DAP merayu, bagilah satu jawatan kepada pengerusi dia. Mana dia tak bagi. Perdana Menteri tak luluskan, hanya bagi jawatan duta saja, bukan bertaraf menteri. Ini komitmen kita, ini reform kita yang kita tak sebarluaskan. Sebab bila pemusatan kuasa kepada Perdana Menteri, itu yang korup negara. Itu yang dia boleh curi 2.6 bilion, 46 bilion. Tak ada orang boleh tegur, timbalan dia tegur pun kena pecat. Di bawah Pakatan Harapan, kita hilangkan pemusatan kuasa. Kita agihkan kuasa itu dengan baik. Jawatan-jawatan mengarut, penasihat kebudayaan, apa benda kita mansuhkan. Ini komitmen kita. Dan inilah yang sepatutnya kita laksanakan. Dan kita akan laksanakan semula. Sekiranya Johor kita akan dapat balik dan Malaysia ini kita akan dapat balik. Tuan-tuan, sebab itulah yang penting keyakinan kita kepada Pakatan Harapan ini yang mahu menegakkan good governance, urus takbir negara yang baik ini, perlu kita pertahankan. Jangan kita pula yang rasa, oh PH ni tak ada, parti-parti PH ni dah tak ada om lah, kena buat parti baru lah. Tak, no. Kita harus bangga. Dalam bab ni kita boleh puji orang UMNO. Walaupun parti dia teruk, rasuah, kerana macam kudis ada, tapi dia tetap bangga. Gila orang UMNO ni, saya pun tak faham lah. Dia boleh bangga, kami dah PN. Baju pakai pun tak malu dia, tuan-tuan. Sebab mereka dah didoktrin, malu apa bosku. Jadi kita harus malu untuk kekalkan negara dan negeri kita ini dalam rasuah. Dan harus kita bekerja kuat memenangkan calon-calon kita, memenangkan Haji Zul di Kota Iskandar, dan memastikan Pakatan Harapan menang di Johor, insyaAllah. Saya ingat itu dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.